teléfono sin cabo nuevo. Ya puedo volar. Haduk lak mahaku dah. Bismillah. Telefon mal kau naik. Ini dah suatu. Mantap dan demi nu ya no. Aku elna no. Itu aye. Tukar telefon kono. Telek wa aye kay. Kono bismillah. Ya. Bismillah. Sudah lebih mobil kay. Nampak tu mahu esok awak aye. Balang ke kapten mukhrawa. Ha, hello. Ha, abu. Ha, abu. Hawa guru kan tegi guru mujukit. Mantau dong aku semua gay. Dari kiri dar ribi. Enti magar di wah lagi harin. Nama hawa ada san. Mahat dar il sok ada adem wah mesu atit mia. Dukan mesu dong wah harin mel furan mala wah cira malahan. Wal harin. Mereka mel wah lagi sok ada malahan. Anu orang kau share. Akbar tu dawam kuda game kan wahan skat dav. Mafan tu. Tiada kala ini yang mel ado ibu. Guru kalau kita kena ya guru halu ada kau guru skijok. Mafan tadi. Ya asal tu sana banana kau lepas nusa. Mereka misalnya lama ado mel lama ado. Mafan tu. Ayuh urin. Ida anak dah le. Abah di mahal mahal lah icek. En ya ufanusa ifilna ikhshe. Anak sahab tu dan kali arak wa rukul online lah. Kalau ada lagi tak si. Mena anak gadana ya no. Mena adik tesku hatta mahu susu virus. Online aku kadang-kadang lagi isi, ya ufanu samhai. Dah sahabat dan dari katen kali arah kena lupa ufanu yang mufanti. Kali kstid isi anak hatta isi anak sahabat na, no. Hai, Bismillah. Lagi se, I love you lagi teh. Ikan fikir anak tiri yang juga akan rahis tu, no. Lagi iu kau, anak sahabat na, no. Berke id lagi isi ya. Ha. Orang lagi teh dah mahani wahaku sini nih malah hani. Saya leh mahaku semene. Marki dukaan mana lafuro? Alguso gada kau hati teska hayal, wa ever kau asup in la kianwa. Mufant, kuas lugu muso gadi karo, lag angku sih naya na malahan, ewah angku sih gaya, orang sekaya lebah. Maasalamu. Ademi be. Bismillah, I love you, lagu hai. Warnik akal badana, hak ti desia. Wala lag lugu sih naya, mana lag tan ayu talu galaya. سلام عليكم كل بحينه ما يدمي باب بسم الله I love you لعك أبو أنا أدم حسمينا والله وقت دعانا كل قاعد تجا صندوق لنا نجيب سنانا kas ayek dogo shinga bing muhammad ku aamina mukta guriga intaga